的，不是有点 milkshake？ 嗯，上过来了，确定啊？嗯，来买一份给我当米呢？不是我当米呢？对呢 ，bro， 有没有看老哥了？过来吃点呗了。哎呦，发毛！过来吃嘞！过来，过来吃嘞！过来，吃点吧，兄弟们。哦，发毛，发毛。啊，那都发毛。哎呦，该有个飞板没开心。该有个师傅，我飞板没拉回手，然后吃了吃了，手工白了。Ya, nak kill watch chat ni. Dah tak mau panjang gini nak. Bro, kau jalan? Siapa tahu faham tak ater? Tak ater mesti suatu mereka datang. Jalan? Kai. Kau iya. Nee bro, jalan mana? Kai lah. Kai lah. Kau kamu teman dengan kasen. Yo, si kau itu. Tapi kau iya lah. Kai kasen. Kau itu. Oh, kasen. Oh iya, kasen. Yeah.